Mbak Jawar kah? Ini Jumpra Seram Bilal kah? Aku guru di sana kok. Aku di nendal. Ram Gopal Bilal berguru. Oh, baiknya kan ini nona tholasa. Ana ya pura nona bayu kan dan pela. Ini zaman ini jasa ana. Heka kapan ni nak? Maka di kal di ana ke. Baik ini abu ga perempuan siapa gula ke? Maka dia wajib di ana tholo ona kira. Ini orang siapa? Maka di kal di. Maka am kini ana kali ini. Ah, kalian. Aku nak ana ga cello ya? Maka am kini ana kani kali ini. Kalian. Hai, nak mea babi body dah. Maka di babi juga pelu dukri goen. Maka di ke double time dukri jodoh goen. Maka pelu dukri juga mea quantity kena poria. Enak di poria ke samanya di tahu bayi ekin maka di ayah juga. Ayah juga. Maka ayah tu nih juga kata lawa. Hari ini kaya kansan kaya kata lawa. Kira ni. Maka nak ayah juga tahu ada ke. Kurang rojo dicuci kiban, lakar loko rata dicuci wa, itu dobung jejer kulit. Anak di rojo dobung jejer sini orang makan lakar loko rata di singurut bata kam dicuci wa, kayak di Korea kiban, singurut singurut kota nih udah jam baca, kota talang kudu jam laku wa, madi gayu kuda talang dobung kuda, ni akar handu tika, madi handu main di Korea ki, kalau mau konfio udah jam baca, rojo ka, kayak di Korea mana ada saya nak kamu tinggal di ni masih bar. Hari am nikal ja kita kirim makan. Nanti gal ke? Gal ke. Kita mungkin mai berani naccha tergantung dengannya. Nah kita mungkin ai ni baru sal ni ai ke? Makanya mai jam ini pun ini kata lembaga kita kerangge kerangge jam aku pun dia lakar lokorat di sini. Mereka baru berat ini begitu laki jangan. Eh. Mereka waktu di ini jam kata lembaga laki jangan super ini dia waktu jam macam. Hari ini makam kita ni pun eh, boh, rata alam ni dah bukan gawat kita. Ini saya kan makam, ni tuan sih ni macam ni. Hari ini tuan kan boh jalan, ni halu ni macam. Ni kalau tak kembali Korea ni nanti jangan nak kita rata super ni macam. Igra juga sih, jadi kan hari ini igra pergi ya. Ini boleh supaya, anu boleh jadi supaya ni. Supaya ni. No rata kali ini murah aja. Murah. Nak sini ya, sini ya, sini ya, gomel aja. Gomel aja nak meagau, kalu, gayu ku kalu, aja laki ja. Aja laki. Mea banyak arah endo. Mea banyak kalu ini kaya mea kapit handu utak ku. Nak di kalu tu ini handu kiban okur kian. Okur kian. Ini poria handu. Okur kian kaya di banyak jenis benda. Alama itu pun okur ba. Ini mera handu utak ku. Ropo orang ku kujoi. Kirim yang baki jadi. Ya, main ya, aduh bun bakar rokok aja. Kini pori dia anu sih benda. Ada yang baki kerja ni ya? Inti kerja. Kini nanti dia apa? Ya, baki ya. Kini banyak benda. Awak anu harap ingin gipa? Kya main itu gayu cacar bocu, pokok tu. Ama main ini barang muskil kama aja. Kini si dia anu benda baki kerja. Tiap hari ke. Rokok rokok lak ke? Eh. Di met banyak sih benda. Agar ama anu jitan. Tahu sih kiban. Ini gaya ku kelam par saya. Saya. Jitu na betak kor. Mana itu dia? Dia yang kita. Eh, di par latar ke? Dia mana di? Orang ku kujem mete. Di handu menda. Amba kikirin cikka menda. Di poria keja. Di orang pohla ku kujah. Ama ama deh. Poro ku kehodu kujina handu. Poria ku handu. Di kelatar ku banyak harai. Orang jadi kalu zat nak dijual ke? Eh, nak jitan latar. Eh, jitan latar. Kat kalu gaya ku dance dia. Jangan lah kesian kesian kesian. Mereka kau en, bakar aku kudu en. Ciri ku bakar aku kudu. Mak bakar aku ni kiri landu landu gawu kiri awa. Awak mesti ciri ku minkut menda. Awak andu korun ropo lagi ni bakar aku kudu ku. Sali kah hari ini jenah sali ciri ku kudu saya. Lepas mak awak gayu ku kudu kiri jadi. Nanti dobu gula tu ropo orang gula kiri ciri ku ciri. Ciri ku kau, dobu kau dance nak kau. Eh, nanti jab bakar aku doba kau ropo orang kiri. Bakar aku ku berdaya ku. Zaman bakar aku khapit dah jah. Ikalah daya ku lalu khati, amri siriuk khodu bi dah. Naa poria merang, gayu ku khodu bi, siriuk khodu bi. Di pan tu ni dijin kiban saman, jasa etti ku aja wa. Etti ku aja wa. Eh makat di etti ku ku bane wa. Bane wa. Di ku ku berdapan dah. Di ku ku berdapan. Eh,
Met saman aja ni boleh kan? Tapan kalah ke? Hei, tapan kalah ke? Hei, handu kalgi kibar. Baki kira je boko. Inci ikka. Macam itu na biaya minggu ke? Jepri handu pura harting juga. Naik ini, mereka etiuk khadu jaya. Gorek juga. Met doba ku gay ku khadu, sini ku khadu. Kelke nama mana kiri? Doko ni khadu bol tam Cina ni. Jauh gonek dah. Hei, bebaya kibar. Nama bebaya lah tak nak kejam. Jep meja kawan sila kejam. Mak di kawan raja thalam. Nak di raja sini benda. Are menteri menteri, ya mah di dia khadu aja lagi di rote. Ini itu kan raja hokar aja mih meran ini kiri gay kudamu kudetti kuban. Khadu ban ne. Khadu ban ne. Biar mih ini cuy ini tu khara aja ke cuy. Aja. Eh, oh mah desain balak khawar sake. Jep meran menteri oleh no khawar sake. Ini cuy benda. Halal deh, am tu ni gawa aja. Ada yang falan falan gawa aja deh. Macam, itu kan ikhlu am amaka. Ah, ni aja ikhlu. Am kira hal raja aku laki. Aha. Am pura gabarai. Gabarai. Oyo je, naya giru koro je koro ini ada ni ni anu balde jita ben. Jita ben. Di giru koro higra ini. Higra ini. Oyo je, naya raja aku laki. Raja. Raja me higra higra tolen di. Aha. Aini ikhlu tu mana jam. Kedai mana? Eh raja mana jah? Itu kau ni khadam tu pun disalih. Tu pun sah. Kedai mana? Bayi yang andu ya jita kei ni. Ah jita kei. Ama mama andu itu dam taka. Aha. Kedai mana dam patah banjir nak bawaan pun nak kedai jita kei. Jita kei. Ikalah kedai mana raja tu mana? Makam ini pare. Ia mera sana khamba garatin kian. Eh khamba jah? Aha. Garatin kian makam di khamba ke ama andu ni aku dokkan do pasir dona ni. Pasir dona. Eh tudu dona. Tudu dona. Tasu ini konje bi amu amu ndaiwa. Ndaiwa. Dam ke raja rumi wa. Raja rumi. Ama mana nak di Korea makam mana bagi jah? Ia madi andu andu grupo kama dia lagu. Lagu. Nah kami tu khamba khamba boleh lagi jah. Mie andu goi bi jah. Goi wa. Eh kay mana? Ya, kerja handu cuci benda. Ada am baki kerana ni ya. Eh, ini tip kasih. Baki kerana. Oh, madi kalau tak kerja nak handu madi kemari. Korin ni naik ke bocor. Naik ke bocor. Kalau tak kerja meten. Saja kau makan yang keraja ke. Boleh ya. Lo meten. Jab handu ke bang kalangan uling ja. Uling. Oh, langkan uling. Tu langkan jab ibu solop kini. Betu pante. Betu pante. Betu pante. Eh, khamar ro ganti. Mian aku dukkan khamar tutke. Tutke. Handu rukoi. Handu rukoi. Ati jam. Handu rukoi. Nata kan naga pori amuk dia handu katun jam lain. Iya, mai ni aci daru jam. Iya, mienya ganti am janji. Janji. Kiman ni? Eh, iya balai ganti am janji. Iya, mai ini kita bagi diri ni. Mami, am jan bancen dah. Bancen dah. Nah, kita am ini aci daru jam. Jalan kop jam lain. Keraja ni cuta ni di pori ke. Bagi pikar boko. Anak khamar ni tutke. Tutke. Handu boleh maga cupan pun. Tut ni tut je, maka nak ini bijawan khali ban ne, ama biar daki bagiye konje ego, eh, tu dekala tak kami dia konje tu kena cerit biar daki, tu met raja orang ni puria, maka aitu dikir kakak tahu orang dia handu sayang, maka akhirnya handu dikir manjilia ga, hati daki dikir, eh, banyak daki tu dia orang akhirnya raja orang ni handu dikir, tu den te met den, ni bah biar den te dekala tak dia kani maga siapa, eh. Ibar jamak tu, coba ko, ya tu ko aja kamu ba. Ah.